Hai, Assalamualaikum. Welcome to my YouTube channel. So, hari ini kita akan tunjukkan cara nak buat pucuk paku goreng belacan. Mula-mula. Okay, kita akan tumbuk 4 biji bawang merah kecil. 1 biji cili merah. Cili merah ni panjang. Kalau you all nak guna 2 pun boleh. 5 ulas bawang putih. Dan juga sedikit belacan. Okay, kita tumbukkan dia. Okay, dah siap dah. Okay, kita tumbuk dia sampai kasar-kasar macam ni. Okay, dah siap dah macam ni. So, kita akan gorengkan dia. Kita masukkan sedikit minyak. Kita tuliskan bahan yang kita tumbuk tadi. Okay, kita masukkan air sedikit dalam tepung macam ni. Masukkan 2 sudu besar kapu garam. Saya masukkan sedikit udang dalam 10 ekor macam tu. Garam. Nah, saya masukkan kita punya pucuk paku tadi. Nampak tak tadi dia sikit dah. Kita goreng pucuk paku ni, kita jangan over goreng sangat. Bila dia dah pucuk macam ni, tunggu sekejap je bila dah boleh angkat lah. Okey, dah siap dah kita punya pucuk paku goreng belacan. Inilah dia pucuk paku goreng belacan kita. Sedapnya. Selamat mencuba.